long rope. Lalo. Di ba? Kaya mo dyan. Di ba? Hai bura. Trip pro TD ni kau. Janji pokok mano mai. Janji pega apo dua. Nyo gara apo pue ari kelam tro kau. Lebu nyo. Pon gitu. Nyo redok gara dok gara uji no. Pencera mai yo. Kadang dok uji ni hak dapres ji. Kad telepon ni. Telepon nak aktif ji, biasa nak aktif ji. Telepon dah lembu tu. Mana ude ape ji. Kadembak ju. Kau alung. Draw ke noh je nama ho ni pun rubah hai dekat jalan yang kita ji yang ni pun. Kena tepi nak jadi pit lagi keadaan tu. Timba ayu. Timba. Ni mano menang. Timba. Tapi hina tu bude ke. Kuci apa ai timba. Tadi tengok timba kun. Tentang tanya ni timba. Yo dia lagi keadaan. Beri kacruk ala le dia kacruk apa kah kacruk. Oi pak di burak. Burak bego budak burak kendap burak kendap. Kendap bagi ini timbak kendap. Timbak. Sudah dulu leh. Pulu mo. Buat lagi. Moyo lemo. Timbak. Timbak ayu, timbak. Hana tu bude ke burak? Pak ci timbak ayu timbak yang pai bai timbak ke pak ci. Hana ke tu bude? Ikan nak kenal ke pura? Hana lom. Ada aku melatih tak ya aku kong. Kanum. Bek kenal ke? Hana tu pude pura hai. Bek kanum leh, hek mendan tanuk mana tu pude. Puyo tu. Biar tu pude dah pelung tu lom. Pude nak tu timbak sangat tu. Ibu kaya timbak mana apa Hana pura. Kau kan tu. Hana ke tu pude, pak si ibu kaya timbak mana. Ilung payah kamu teh yang pura. Peng sebab em nantah. Kau bukit ke nanti. Ide mun di timbak tu. Angka kai timbak tanyo ke? Hom tak eh le ba. Kai lu kata an apa le? Ilung ku pergi timbak kena yo ba ilung peng saja maka ju yo ku nyu ku pelung ju. Ya eh le tiga ba. Ikah na yo kejak nyu. Yo ku cu. Ki ku dengar tu jentong burak ke ban. Ki pang tu jentong. Mudu duk buka tu jentong ke burak. Bacu yo ku sagai. Tapi jentong kan bacu duk. Ikak mana mana. Ikak pelung. Kau ilung. Napeng ilung yo, ku napeng bacok peng le. Perampok ande ayu timbak apa? Boya. Kadak kayak tu. Kudak ni liku. Bu, mai dah. Kadak ayu, kadak. Oh, apa dah? Kau mat. Ni nak ke buka? Ai kada mong. Kada mong. Dah je lew di mau, kada mong. Apa dah dah? Jadi ke ho. Jadi ke ho. Ya gamnya. Ya go. Cerape go. Oi gam. Ya centong kak dah. Ku timbak pi ke mano hari. Gok-gok ke pelung geraka. Kadang le. Gara-gara kah gok-gok ada apa ana. Ya gok-gok. Oi, kadang le. Oi dah lawak kah. Oi. Kadang le, kena kejak le. Puno. Timbak tapi. Gok-gok puno jangan. Ana mun. Timbak. Putra kayu timbak puno kon. Ai. Game kau le. Yo gak go cetak. Alah hai agam hai. Ai dong memang. Nya i je krong pui je krong. Pui je krong. Nya ja. Yo kan dong ja bu. Memang kan ja bu bubu ke no. Ai ro. Gado ke main game ha. Ilmu ke pakai ja bu dah. Pak ja bu. Ali ai le. Ha. Ilo ku ja bu. Jadi kan. Hana pasti tak siap bak bu. Jadi long wolom. Jadi ku mai nak sumbu di pak ai puan ai kan nuat mentak main game. Oh, bibi tika haru. Mai hek ke sumbu. Ai. Ilong ka bandu ku mai ku bu. Ku mai bu di. Cok api. Hanji bi api kan ni. Nan mai lah. Nan long game. Hana jak bu. Hana bi api long along jak bu. Ika boleh jak bu boleh main game ah. Gara-gara ka hayo go patah kampung. Ka timba. Anak meruah je peluang. Lebih mahal. Lelaki mahal.
Temang tu ada yuk belum awak ron. Kepu kepegah timbak. Ai lu timbaknya ke game informatinya, game PUBG nya. Berai lu ngai timbak bangun guna ngendong main lu PUBG nya. Ai kajak be yuk deh main kena jak be. Be gaduh ngan game, rumah kepegah mak kajak be. Tu pada dengan sedang gaduh ngan game. Gok-gok mak jentung geraka. Nyohanan biar pian aku jak. Kepu apa man? Mam nyohan apa? Hamalim kau. Hanya hai. Walaupun kajak be kaim, Maya gaduh dengan game han malam ke tempo Tuhan. Yang bu nak kedengar yang ku pega. Banyak-banyak lele dengan game. Timbak lah tu. Noh cak apa pulang? Yang be gaduh dengan game ya gok-gok. Jak bu ibu deh. Be lele apa jak bu ibu deh. Ya tengok be apa api ya gok-gok noh. Bang, tengok ke jantung tu bang. Tengok hati ni dua krek tu. Ya,